Tan Syala, Ya, ada bawa? nah, kad ATM aku, SIM card, PIN, nama pengguna, kata laluan. Bayaran aku macam mana? Nanti, aku nak kena test dulu. Ada duit kat dalam? Nah, kau punya $20. Habis, upah aku pula? Bukankah 1,500? Kenapa cuma ada 1,300? Nak ke tak nak? Tapi kau cakap nak bayar 1,500. Kau nak buat apa? Telefon polis? Kau nak buat apa dengan kad ATM aku? Kau jangan nak sibuk. Cuma ada $14.39 aja tinggal dalam akaun bank saya. Ada orang lesapkan duit saya. Madam Puah, tolong ceritakan apa yang berlaku daripada mula. Semalam saya nampak iklan khidmat pembersihan. Bila saya klik aja, dia orang dah mula mesej saya. Lepas tu dia hantar pautan ke aplikasi company dia. Awak klik pautan untuk download dan pasang app tu. Saya dah banyak kali cakap, jangan senang-senang klik pautan atau download app. Tapi dia degil. Madam Puah, betul cakap anak awak. Awak tak patut download app dari laman yang tak dikenali. Cuma dari app store yang rasmi saja. Betul tak, Mak? Pegawai ni pun setuju. Ada tawaran promosi. Pembersihan 2 jam percuma. Awak ingat nak bersihkan rumah tu senang ke? Madam Puah, awak ingat tak nama syarikat tu? Happy Housekeeping. Apa berlaku selepas awak download app tu? Saya kena buat akaun untuk tempat appointment pertama. Lepas tu saya kena bayar deposit $5. Dalam app tu ada pautan bagi macam-macam bank untuk buat bayaran. Saya pun klik pautan untuk bank saya dan ia ke laman web bank saya. Awak masukkan butiran bank awak? Ya, tapi saya dapat mesej dia kata kad tidak sah. Saya cuba berapa kali tapi tak boleh. Tiba-tiba telefon saya mati. Saya cuba nak hidupkan telefon saya tapi tak boleh start. Jadi saya suruh Mabon pula cuba. Dalam 10 minit gitu saya cuba, entah macam mana, telefon itu pun hidup balik. Dan pagi ni saya dapat notifikasi daripada bank. Emak saya terus telefon bank dan diorang bekukan akaun dia. Saya pun buat laporan polis online. Awak ada kontak Happy Housekeeping? Ya, ada. Tapi entah macam mana bila telefon tu hidup balik, app dengan chat tu dah kena padam. Kita cuma ada nombor telefon saja untuk tunjuk diorang. Apa yang Happy Housekeeping kata? Dia kata syarikat diorang tak ada app dan tak ada tawaran promosi. Lebih teruk, nombor telefon tu bukan diorang punya. Kenapa jadi macam gini? Kenapa banyak sangat duit mak saya hilang? Dia tak kasih butiran perbankan internet pada sesiapa. Saya pun tak kasih tahu sesiapa OTP saya. Macam mana dia orang boleh curi duit saya? Mungkin ada kena mengena dengan app yang awak download. Saya syak itu malware. Malware? Singkatan bagi perisian hasad. Ia app yang dicipta oleh penjenayah cyber. Yang ini mungkin digunakan untuk mencuri data dari telefon awak. Saya tak faham.
Jadi kenapa kalau malware tu curi data dari telefon saya? Macam mana duit saya boleh lesap? Malware itu arahkan awak ke laman web bank palsu yang dibuat oleh sindiket scam. Jadi bila awak login, mereka dapat curi butiran bank awak. Malware itu lemahkan pertahanan telefon awak. Cukup untuk ia mengawal telefon awak. Malware itu rampas telefon awak dan gunakan butiran perbankan yang awak masukkan untuk pindahkan dana. Tapi duit tu simpanan hidup saya. Tolong, boleh dapatkan semula wang saya? Kami akan selidik pemindahan dana awak. Tapi ikutkan kes sebelum ini, kalau wang dah dipindahkan kepada skamer, susah untuk awak dapatkannya kembali. Pemeriksaan forensik awal pada telefon mangsa menunjukkan yang malware Happy Housekeeping yang dimuat turun Madam Puah diprogram untuk musnah sendiri. Chat itu pun dah dipadam. Tapi sebelum ruang kosong itu digantikan dengan data baru, mungkin ada peluang lagi untuk dapatkan semula data yang hilang. Mereka akan update kalau jumpa apa-apa lagi. Saya periksa nombor telefon yang digunakan scammer untuk menyamar sebagai Happy Housekeeping. Ia milik warga asing yang sekarang dah keluar negara ni. Oh, jadi tak delete. Hannah, awak dapat apa-apa? Menurut bank, selepas telefon Madam Puah dirampas malware, skamer tu tingkatkan had pemindahan bank kepada $125,000 dan tambahkan Tan Chiala sebagai penerima. Kenapa Madam Puah tak diberitahu? Bank dah email Madam Puah, malangnya Madam Puah tak periksa inboxnya sampailah dia terima notifikasi tentang pindahan bank. Waktu tu dah terlambat. Jadi Madam Puah tak sedarlah tentang perubahan yang dibuat pada akaun banknya. Tak. Apa lagi yang awak dapat daripada bank? Bank kesan pindahan yang dibuat dari akaun Madam Puah dan wang tu sampai ke dalam akaun bank Tan Chiala. Saya buat semakan dan Tan ada rekod kesalahan dadah. Okey, panggil dia untuk disoal siasat. Sebenarnya kita kena pergi ke tempat dia untuk buat soal siasat. Dia di dalam penjara. Ada pemindahan keluar masuk akaun bank awak dalam 2 minggu lepas. Tapi awak di dalam penjara pada masa tu. Ya. Macam mana tu? Saya jual kad ATM saya. Dan login saya pun. Dan kad SIM telefon saya. Awak tahu ia satu kesalahan untuk dedahkan akaun pembayaran awak pada orang lain? Saya terdesak. Dia macam jawapan bagi masalah kewangan saya. $1,500 tak perlu buat apa-apa. Macam tak berat pun. Saya pun boleh buka bank akaun lain kan? Di mana awak jumpa Alam? Dekat kawasan Geylang. Tapi tak ingat betul-betul kat mana. Dalam beberapa bulan yang lepas. Macam mana rupa Alam? Dia lelaki Cina. Mungkin 50 macam tu. Ada ciri-ciri ketara seperti tattoo atau tai lalat? Dia ada janggut. Awak ada nombor telefon Alam? Ya, dalam telefon saya. Tapi Buat permohonan ke sistem booking perkhidmatan penjara Singapura untuk dapatkan telefon Tan Chiala. Okey. Laporan akhir forensik di telefon mangsa dapati tak ada apa-apa yang penting. Rudy, ada apa-apa adik? Saya periksa nombor telefon milik Alam, tak ada hasil. Dan awak pula Hannah, ada lead baru? Saya menyoal Ocean Bank lagi tentang akaun bank Tan Chiala. Beberapa pengeluaran telah dibuat secara fizikal. Jadi saya menyemak tarikh dan lokasi di mana kedua-dua pengeluaran itu dibuat. Dan awak dapati? Pengeluaran pertama dibuat 19 hari lepas di ATM di Ang Mo Kio Crescent. Dan pengeluaran kedua dibuat hanya 2 hari lepas di ATM di Changi Village. Kedua-dua kali CCTV bank merakamkan suspek ini. Mungkin dia ni Alam? Bukan. Tan kata dia lelaki Cina berusia 50-an dan berjanggut. Okey. Selepas kami selongkar polcam dari kedua-dua kawasan ATM yang berada di Ang Mo Kio berjaya menjejaki suspek ke tujuannya. Saya semak nombor lesen platenya. Kereta tu milik Henry Che Wei Han, tak ada rekod jenayah. Jadi suspek kita bekerja dengan Henry Cha.
Rudy, perhatikan Henricia. Kalau dia bawa kita ke rakan jenayahnya. Itu Henricia. Man, kau nak aku ambil? Okey, aku datang. Sekejap. Terima kasih. Jack, kita jumpa rakan jenayah Henricia. Dia Daryl Chua Wisiang. Tak ada rekod. Kita sedang perhatikan dia. Suspek-suspek mungkin bekerja dengan sindiket yang sama. Kita perlu untuk berkas kedua-duanya serentak. Saya pegawai siasatan kanan Jack Go dari Koman Anti Penipuan. Awak Henricia? Ya. Awak Encik Daryl Chua? Ya. Sila langkah ke hadapan. Kari dia. Pusing dah letakkan tangan di belakang. Tuan, kedua-dua suspek mengaku. Ya, kedua-duanya mengaku menjadi keldai wang untuk Alam. Mereka keluarkan wang dari akaun bank Tan Chia seperti yang diarah oleh Alam. Kemudian mereka tinggalkan duit itu di tempat dan masa yang ditetapkan. Di tempat tu semua tak ada polcam. Suspek tak dapat gambarkan Alam sebab tak pernah jumpa dia. Bagaimana dengan nombor telefon yang dua suspek tu kasih? Nombor Alam Ya, sama dengan nombor yang kita dapat dari Tan Chia lah. nampaknya kita dah buntu. Itu sebabnya penting untuk mendidik masyarakat tentang berkongsi akaun bayarannya dengan orang lain. Dan juga untuk tak gunakan akaun pembayaran mereka untuk terima atau pindahkan wang. Melainkan mereka tahu untuk siapa mereka lakukannya. Tapi secara positif, siasatan kita membawa kepada penahanan dua kedai wang yang terlibat. Kita kena ikuti jejak wang dan usaha dedahkan lebih ramai suspek dalam sindiket ini. Tan Chia Le disabitkan dengan kesalahan di bawah Akta Penyalahgunaan Komputer dan dijatuhi hukuman 5 bulan penjara.
Daryl Chua Wee Siang disabitkan dengan kesalahan membantu seorang lagi mengekalkan faedah daripada kelakuan jenayah dan dijatuhi hukuman 12 bulan penjara. Henry Che Wei Han disabitkan dengan kesalahan membantu seorang lagi mengekalkan faedah daripada kelakuan jenayah dan dijatuhi hukuman 14 bulan penjara. Dalam kes yang baru anda saksikan, seorang pesalah menjual butiran akaun pembayarannya seperti nama pengguna dan kata laluan akaun bank yang kemudiannya digunakan untuk memudahkan pemindahan dana dalam skam perisian hasad atau malware. Malware itu membolehkan sindiket penipuan atau skam mencuri data peribadi mangsa dan mendapat akses kepada akaun banknya yang akhirnya mengakibatkan kerugian $99,000. Berkat usaha pegawai dari Koman Anti Penipuan, pelaku yang menjual akaun pembayarannya dikenal pasti dan ditangani dengan pantas. Dalam kes sedemikian, keldai wang yang menerima atau memindahkan wang di bawah arahan sindiket juga menerima hukuman. Polis memandang serius terhadap kesalahan sedemikian dan akan mengambil tindakan segera terhadap suspek penipuan mengikut undang-undang. Untuk mengelak daripada menjadi rakan sejenayah kepada jenayah tersebut, orang ramai harus sentiasa menolak permintaan orang lain untuk menggunakan akaun pembayaran, seperti akaun bank anda kerana anda akan dipertanggungjawabkan jika terkait dengan jenayah tersebut. Dalam episod ini, mangsa kehilangan wang selepas memuat turun aplikasi berniat jahat dan memasukkan butiran banknya ke dalam laman web palsu. Jika tawarannya terlalu bagus, ia berkemungkinannya satu penipuan. Untuk melindungi wang dan sekuriti, anda tidak harus memuat turun aplikasi di luar gedung aplikasi rasmi. Elakkan dari memasukkan butiran perbankan melalui pautan pihak ketiga. Laman itu mungkin meniru organisasi yang sah untuk menipu anda supaya memberikan maklumat sensitif. Jika dimaklumkan oleh bank tentang transaksi yang anda tidak buat, hubungi mereka segera untuk membekukan akaun anda dan laporkan kepada pihak berkuasa. Dan ingatlah, jangan panik. Jika ragu-ragu, hubungi rakan yang dipercayai untuk bantuan atau nasihat. Bagi pengguna Android, CSA dan Google telah memperkenalkan ciri keselamatan baru di bawah Google Play Protect. Ciri ini menyekat aplikasi yang mungkin berniat jahat dan berisiko tinggi yang dipasang bukan daripada Google Play tetapi daripada pelayar web, aplikasi mesej atau pengurus fail. Pengguna Samsung Galaxy boleh mendayakan auto blocker untuk menghalang pemasangan aplikasi beban sampingan yang berisiko serta menerima makluman untuk menyekat aplikasi yang dijangkiti malware. Penjenayah siber kini menggunakan teknologi yang lebih canggih seperti video yang dijana AI atau deepfake untuk mencuri wang dan data. Ramai di antara kita mungkin tidak yakin dapat mengesan dan melindungi diri daripada deepfake. CSA mempunyai pendekatan 3 langkah untuk anda mengesannya dan tidak menjadi mangsa. Pertama, menilai mesej. Sumbernya boleh dipercayai dan kandungannya logik. Ia menggesa anda untuk melakukan sesuatu yang amat luar biasa. Kedua, menganalisis dan melihat perkara berikut. Kabur di sekeliling ciri muka, pantulan cahaya yang tidak konsisten di mata, tidak fokus atau kawasan herut di latar belakang. Ketiga, mengesahkan kandungan. Jika ragu-ragu, rujuk dengan sumber dan laman web yang dipercayai. Untuk lebih tips, lawati laman web ini. Terima kasih kerana menonton episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.